Yogi Ram Suret Kumar, Yogi Ram Suret Kumar, Jaya Guru Raya. Yogi Ram Suret Kumar, Yogi Ram Suret Kumar, Yogi Ram Suret Kumar, Jaya Guru Raya. Yogi Ram Suret Kumar, Yogi Ram Suret Kumar, Yogi Ram Suret Kumar, Jaya Guru Raya. Yogi Ram Suret Kumar, Yogi Ram Suret Kumar, Yogi Ram Suret Kumar, Jaya Guru Raya. Yogi Ram Suret Kumar, Yogi Ram Suret Kumar, Yogi Ram Suret Kumar, Jaya Guru Raya. Yogi Ram Suret Kumar, Yogi Ram Suret Kumar, Yogi Ram Suret Kumar, Jaya Guru Raya. Yogi Ram Suret